What's up? Of course the hujan lah. Hujan lah. Of course the hujan lah. The hujan so lebat. Of course I tengok hujan right. Okay lah, yo, macam itulah. You nyanyi satu lagu hujan. Apa? Susah lah. I don't know where's the hujan. Rain. Kami dari media Sarawak. So hari tu kita nak nangga siapa mam tu? Kami ke nangga mana-mana artis dah berlagu. Kami nangga Ren. Okey, Ren. Okay. Okay. Bunga Cita Lestari. Ha? Siapa? Bunga Cita Lestari. What? Bunga Cita Lestari. BCL. BCL. Okey. Judika. Judika. Okay. Dengan Dola. Saya nak tengok Bunga Citra Lestari. For tonight, the highlights are rain. So, rain. Okay, how are you? Same, rain. Of course, the hujan lah. Okay, kami mau tak lagu sikit lagu je. Atau rain ataupun Bunga Citra Lestari. So, lagu Bici Elok sikit. Aduh! Sikit tak? Rain. He don't know the song, but he know the action. Okay, well, sure. Let's go. Let's go. No idea what the. You did the song. You tear the shirt. Serious? Ulang kali, kau menyakiti berulang kali. Kau hianati sakit ini. Coba pahami, ku punya hati bukan untuk disakiti. Apa? Susah lah. I don't know where's the hujan. Rain, go away. Come again another day. I don't think this is the song he sings lah, but he should definitely cover it. Yes. Yeah, he definitely should. Yeah. Cinta kan. Ayo, sikit. Cinta karena cinta tak perlu kau tanyakan. Okay, Dola. Tapi mau ngam menari sekali. Pak lagu Dola. Jap. Kami minat Dola aja lagunya situ. Sorry. Jika ada yang bilang ku tak baik, jangan kau dengar. Okay, tu je. Okay. I tak sure sendiri dah betul ke tak, tapi... Kok. Kami tak buka. Kami tak buka. Satu angkap je. Satu line lagu je. Satu line je. Ada bunyi je lah. Ada bunyi je. Lagu apa sebut kau tengok? Bunyi. Bunga Cinta Lestari. Apa? Bunga Cinta Lestari. Aku nang cip apa gila dengar lagu ni. Ku singar. Bunyi mana lagu nasyid ku tahu ni. Boleh tak? Lu ada shit. Lagu bunyi murah asa. Bunyi rhythm ni kan macam ni. Rhythm jam. Tadi dekat lirik lu sempat tak? Okey, kau badangnya aku ni. Aku kan kaki tepi kau ajak menari. Si Nabila dah kenyang, yang pun minyak dah full. Nice. Bila pat kosong tu apa-apa lagunya ingat. Oh, ingat kau. Okay. Sorry, tak mana kami nang singat kakak tu biasa dengar lagu bernasyid tu jalah. Tapi mantap tanah nangga Ren lah. Of course lah dek. Okay, apa first kita nak menurunkan keluar nak? Macam ni rupa tak nak? Macam ni. Macam ni rupa ambil orang. Macam ni. Sikit je nak. Belum nak. Belum nak. Nyimpan suara ya. Pakai malam tu. Ya, walk out je ke lah. Suara Sarawak bukan sekadar akhbar.